Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera, selamat petang. Mem Mazia dari Bisko Cheese, nikmat dalam setiap suapan. Hari ini sembang bersama anda semua di petang hari ini di musim PKP, lockdown. Ya, rasa dah lama dah lockdown, rasa dah rasa macam nak pergi travel, nak balik kampung. Dah lama dah rasanya kita di lockdown. Saya rindu di kampung. Hai Shikin rasanya. Hai Coklat Melekit HQ. Hai. Bersama Mem Mazia sembang pada petang ini. Seperti biasa, Mem Mazia pilih tajuk yang berkaitan dengan musim PKP ni, berkaitan dengan mental kita. Mem Mazia rasa pun mental Mem Mazia pun agak terganggu, bukan terganggu, terusik. Tak adalah terganggu, terusik kerana lama sangat berada di rumah. Dan sekarang ini shopping pun pergi grocery pun tak keluar. Pakai pesan aja. Lama dah tak pergi beli barang-barang dapur. Memang saya pesan aja. Order aja. So lama tak keluar. Rasa rindu nak melancong, melancong ataupun holiday, holiday di Langkawi, holiday di Cameron Highland, holiday di Kelantan, holiday di Terengganu, holiday di Perlis, tengok buah mangga harum manis, tengok kebun ladang anggur, di Perak, makan mi udang di Johor, Jadi sangat lama sangat kita di masa PKP ni. So, bagaimana anda semua? Sihat, sejahtera? Okey, hari ni Mem Mazia pun seperti biasa. Bukan seperti biasa. Mem Mazia ada kelas tadi. Berasap otak Mem Mazia. Belajar tentang tentang software. Apa Mem Mazia belajar tadi Mem Mazia Mem Mazia belajar apa tadi dah tak ingat semua dah. Bagaimana nak buat video tadi. Bagaimana nak buat copywriting. Gunakan artificial intelligence. Mem Mazia belajar tadi. Berasap otak Mem Mazia. Bukan berasap sebab dalam usia yang macam ni agak macam fobia dengan komputer. Bukan fobia. Macam nak tekan tu agak rasa sedikit tak selesa dengan nak tekan komputer, takut hilang, takut terpadam, macam-macam. Jadi apa lagi Mem Mazia belajar tadi. Nanti nak tengok apa yang Mem Mazia belajar tadi. Mem Mazia belajar Capwing, buat video dengan Capwing Kemudian Mem Mazia belajar banyaknya. Itulah. Sebab sekarang ini Mem Mazia belajar apa lagi tadi? Capwing lah, Capwing, AI, bagaimana nak buat video, macam mana nak buat sari kata, nak translate. Itulah, tekan sana, tekan sini, lupa tekan mana. Itulah yang Mem Mazia belajar dari pagi tadi sampai pukul 5 lebih tadi, sikit 5 tadi.
So apa lagi Memazia belajar tadi? Okey, tentang yang pertama in video, ya. In video Memazia belajar ini in video. Kemudian nak trim gambar, ya, nak buat video, nak add gambar, nak add video dan sebagainya. Itu yang tadi. Jadi agak hari ni rasa macam penuh sangat. Jadi okey, so Memazia pilih tajuk pada hari nak sembang, ya. Terima kasih yang dapat menemani Memazia pada petang ini. Alhamdulillah. Jadi Memazia pilih hari ini tajuk untuk disembangkan, ya, adalah tajuk untuk disembang pada hari ini, sebab kalau tak pun Memazia mesti buat live, ya. Memazia mesti buat live. Jadi adalah lebih baik Memazia pilih tajuk. So ada tak viewers yang sini, hai Suzara, yang ada tajuk khas yang kita nak boleh sembang, ya, yang relevan dengan viewers, ya. Kalau kira suruh Memazia pilih tajuk, Memazia pilih tajuk, ya, yang berkaitan dengan mental, sebab Memazia rasa pada musim PKP ni, ya, selain daripada pendapatan kita yang terjejas, ya, hai Anis, Adani. Terima kasih bersama Memazia. Jadi sebab itulah Memazia pilih tajuk yang ini, sebab Memazia agak tersentuh juga dengan, ya, berkaitan dengan kesihatan mental. Ya, kesihatan mental. Macam kalau terjejas keuangan itu, ya, kita dah tahu bahawa banyak sumber yang boleh kita capai untuk kita dapatkan sumber sekiranya pendapatan kita terjejas. Sebagai contoh, food bank, ya, food bank. Ya, di kedai-kedai ada, di beberapa tempat ada tubuhkan food bank, ataupun di surau, ya, dekat Memazia ada banyak tempat. Ada 3 yang Memazia tahu. Satunya di kedai, ya, berdekatan dengan deretan kedai. Satu di Pasti, ya, Guru Pasti menyediakan food bank, dan satu lagi adalah masjid surau. Ya, jadi kalau anda terjejas dengan tiada sebelum angkat bendera putih, bolehlah pergi ke tempat-tempat yang berdekatan, ya. Sekarang ni ada apps yang boleh tentukan di mana kita boleh dapat bantuan, ya. Itu dari segi keuangan, dari segi pendapatan. Okey, dari segi pendapatan, hai Syazila Muhammad Shah. Dari segi pendapatan, ya, Assalamualaikum, selamat sejahtera. Hai. Jadi Memazia tadi semalam belajar tentang Facebook, ya. Facebook, apa yang Memazia belajar adalah kalau kita ada Facebook, kita hendaklah kita hendaklah like ataupun bagi love, like, lepas tu share, komen, lepas tu share. Kalau kita tak buat ketiga-tiga ini, macam Facebook kita itu algoritmnya tidak markah kita akan jadi rendah. Bila markah kita akan menjadi rendah, orang tak nampak, ya, Facebook kita. So kalau kita pergi, itu yang Memazia belajar semalam. Ya, kalau kita ada kawan Facebook, sebab itulah kita dapati ni melencong ke mana dah ni, takut tajuknya lain. Tak apalah, sebab ini berkaitan dengan apa yang Memazia belajar semalam dan hari ini sikit. Jadi semalam Memazia belajar tentang Facebook. Ya, salah satu kadang-kadang kita tertanya-tanya, kenapa kawan kita lama-lama kita ingat kawan kita.
kenapa tak jarang muncul kawan kita di Facebook kita? Sebab kita ada katakanlah Mazia ada 2,000 lebih kawan. Jadi ada kawan yang bila lama teringat, yang ini dah ke mana ya kawan kita yang sekian-sekian, yang BCD. Kenapa ya tak muncul dalam, kadang-kadang kita kena search, ya kita kena pergi dekat Facebook dia untuk kita tahu perkembangan dia. Sebabnya kalau kita tidak, ya kawan kita tidak mesra dengan kawan kita secara live, secara di Facebook ada cara dia. Kalau dalam di luar-luar ni, ni dah melencong tajuk lain. Sorry lah. Ya, nak share juga. Ya, kalau kita berada di luar daripada media sosial, kalau kita jumpa, kita akan tanya, beri salam, ya, tanya khabar, ya, itu akan mengeratkan perhubungan. Begitu juga di Facebook ataupun Facebook lah, yang Mazia belajar semalam Facebook. Kalau kita tak buat perhubungan, tak buat engagement dengan kawan kita, kita akan dapati ya kawan kita itu tiada lagi keluar dalam Facebook kita. Sebab apa dia tak keluar? Sebab algoritma ni, ya, dalam Mazia belajar semalam, Facebook ini dia ada markah dia. Kalau kita tak tegur orang, kita tak like, kita tak komen, kita tak share, lama-lama ya kawan kita itu akan hilang daripada tak kelihatan di Facebook kita. Kalau dia tak komen kita, kalau kita tak komen dia, lama kelamaan ya berita kita pun dia tak nampak, berita dia pun ya kita tak nampak. Sebab ini adalah kerja Facebook, algoritma Facebook. Dia bagi markah pada kita. Kalau kita pergi pada satu grup, kita tak kita tak like atau love, kita tak bagi komen ataupun kita tak share. Kalau kita post sesuatu bahan, orang lain tak nampak post kita. Sebab dia kata kita macam orang tak ada engagement. So orang tak suka kita. Sebab kita tak tegur orang. Teguran dalam Facebook adalah ya kita klik like atau love ataupun kita komen dan kita share. Kalau tak buat ketiga-tiga itu, kita akan lama-lama dalam Facebook itu kita tak nampak, ya. Kita tak nampak kawan kita. Dan kawan kita pun tak nampak kita sebab tak ada engagement. Jadi lama kelamaan kalau kita baca saja orang punya, nanti kita pun tak nampak, dan yang kita selalu ikuti pun tak nampak. Lama kelamaan makin sikit yang keluar dalam Facebook kita, paparan Facebook kita. Sebab algoritma Facebook ni sangat bijak. Ya, okey. Satu lagi yang memang kalau kita baca dalam Facebook, ini takut dengan fobia. Tak apalah, sekejap. 5 minit. Kalau kita baca dalam Facebook, okey, see more ataupun lihat, kalau dalam bahasa Melayu, lihat lanjut ke? See more lah. See more. Kalau ada see more, kita tak tekan see more, kita buat like, kita kena penalty oleh Facebook. Sebab kita just klik. Dia tahu kita tak buat engagement. Kita just klik macam robot. Dia tak nak kita jadi robot. So kita kalau ada see more tu, CSEEMOO, mana kita kena klik baca dulu, barulah kita like, komen dan share. Ya, kalau kita ada see more, kita tak klik see more tu, jadi nanti kita akan kena penjara oleh Facebook. Maksudnya dia akan bagi markah yang rendah pada kita, dan kita akan kadang-kadang kita akan di penjara. Maksudnya kita tak boleh nak post, kita tak boleh nak tengok orang punya. Jadi itu. Hai Miss Hangki Muhammad. Hai Azlina. Hai, fantastic.
Fantastic. Tak nampak. Okey. Terima kasih bersama Mem Mazah. Itu sedikit perkongsian yang Mem Mazah belajar semalam. Jadi hari ni pun belum digest lagi. Hari ni malam ni ada homework. Mem Mazah kena buat Mem Mazah kena post buat dengan simply nama. Sorry, Mem Mazah tak ingat. Nanti kejap Mem Mazah buka homework Mem Mazah malam ni nak share. Ya, sembang-sembang dengan Mem Mazah. Mem Mazah punya homework hari ni? Gunakan simplified dan buat satu English post product dan upload di group. Itu malam ni Mem Mazah kena buat guna simplified. Tadi in video, ini simplified. Macam-macam lah ada. Mem Mazah pun tak baru tu jadi tak ingat sangat. Ya. Hai. Terima kasih bersama Mem Mazah. Okey, balik pada tajuk. Kalau viewers tak bagi komen ataupun macam respon, ya, komen, jadi Mem Mazah ikut suka je Mem Mazah nak sembang apa, ya. So minta maaf saja lah, ya. Tajuknya lain, sembangnya lain. Sorry. Tajuknya adalah perbezaan antara takut dan fobia. Okey, takut dan fobia. Jadi takut ini, fobia ni adalah ketakutan yang berlebihan kepada sesuatu yang spesifik. Ya, contohnya fobia tinggi. Ya, fobia tinggi iaitu takut yang berlebihan pada tempat yang tinggi. Hai Hafifi Husna. Hai. Selalu menemani Mem Mazah. Terima kasih menemani Mem Mazah pada petang. Okey, jadi takut dan fobia. Ya, jadi biasanya fobia ini kita dapat daripada fobia ini biasanya kita mengalami pengalaman, ya, yang menakutkan semasa kita kecil ataupun, ya, ketakutan yang luar biasa, ya. Ini berlaku semasa pengalaman menyumbang kepada penyakit fobia ini, ya, adalah kerana pengalaman lalu yang negatif. Ya, pengalaman lalu yang negatif, juga persekitaran ataupun genetik ataupun fungsi otak kita. Mungkin semasa kecil, ya, semasa kita tak tahu apa-apa, ya, kita macam, ya, digigit oleh kata anak kucing. Digigit oleh anak kucing semasa kecil. Jadi ingatan itu walaupun bendanya tak sakit sangat, tapi ingatan itu menyebabkan bila besar ataupun selepas itu, ya, kita akan fobia pada kucing. Fobia pada kucing ataupun pada lipas, ya. Mungkin masa waktu kecil, ya, lipas itu terbang menyebabkan ketakutan dan ingatan itu sampai ke besar, dan itu menghasilkan fobia. Jadi itu adalah pengalaman lalu yang negatif dan juga fungsi otak kita. Contohnya, Mem Mazah tak boleh bayangkan lintah. Sebab apa? Masa kecil, masa musim banjir, ya, masa musim banjir, jadi ada Mem Mazah tak ingat siapa yang bercerita, ya, bercerita bahawa lintah itu boleh masuk dalam perut melalui dubur kita ataupun melalui ya, faraj. Jadi masa kecil diceritakan itu masa musim banjir. Ya, masa musim banjir kan kita main air. Jadi masa kecil itu ada, Mem Mazah tak ingat siapa yang bercerita macam tu. Menyebabkan cerita itu melekat dalam fikiran. Sebab bayangkan, ya, kalau masuk dalam dubur, dalam faraj, dan kita macam, ya, penuh dalam perut. Jadi semasa itulah, ya, fobia tentang lintah. Mem Mazah dapat fobia tentang lintah. Tak boleh tengok. Tapi sekarang ni dah okey sikit. Ya. Dahulu masa
Masa kecil-kecil sangat tak boleh bayangkan langsung. Ya, sekarang ni dah mungkin dah boleh mellow sikit, tapi masih ada lagi. Sebab cerita itu menakutkan. Sebab waktu itu masa kita kecil, kita terima cerita itu. Cerita yang menakutkan itu. Ya, yang boleh menyebabkan perut jadi besar. Jadi itu yang menyebabkan fobia kepada sesuatu objek yang spesifik. Itu memazafobia tentang lintah. Itu dapatnya. Yang itu orang lain macam mana? Viewers macam mana? Ada fobia tak? Jadi yang ini dia akan menyebabkan fungsi otak. Ya, fungsi otak, dan kadang-kadang kita perlu kepada kita berjumpa dengan pakar, ya. Pakar perunding psikiatris ke untuk hilangkan rasa fobia. Tapi kalau kita macam lintah itu, saya takut lintah, memang saya takut lintah, memang saya tak pergilah ke sawah ke mana tempat-tempat yang ada lintah tu, kita avoid pergi. Jadi tak adalah rasa takut itu, kita tak sedar kita takut. Kita fobia tentang perkara itu. Tetapi kalau kita tak boleh elak lah, katakanlah apa ya fobia yang kita tak boleh elak, yang menyebabkan fobia tentang ruang yang besar. Ada juga orang yang dia tak suka pada ruang yang besar, dewan ke, ataupun ada yang tak suka tempat yang kecil. Fobia tempat yang kecil, macam-macam. Ini bergantung kepada pengalaman masa kecil. Ya. Jadi kalau ibu-ibu ataupun kita kepada untuk kanak-kanak, jangan semasa kecil itu kita menakut-nakutkan. Ya, kita kata lipas, lipas tu gigit. Jadi kadang-kadang otak dia akan terima maklumat yang salah. Ya, dari kecil, jadi itu yang menyebabkan dia jadi fobia. Ya, cerita itu, dia terima berita itu semasa dia tidak mempunyai banyak ilmu. Dia tidak dapat membezakan yang betul dengan yang salah. Kita kata lipas tu gigit. Jadi bila lipas tu terbang, kan lipas tu terbang. Kan dia boleh terbang. Lipas boleh terbang boleh. Ya, kalau katalah dia tak adalah terbang sampai tinggi, tapi kalau di tempat yang tinggi, dia jatuh, dia kan boleh glide sikit. Itu yang menyebabkan dia datang tiba-tiba. Kalau kena pada kanak-kanak, ini yang menyebabkan mereka takut pada lipas, menyebabkan fobia pada lipas yang keterlaluan, disebabkan oleh situasi ataupun semasa kecil mendapat pengalaman yang negatif. Ya. Jadi macam mana viewers? Ada rasa takut ataupun fobia tentang sesuatu tak? Kadang-kadang dia lebih banyak khayalan, ya. Khayalan. Jadi bila orang bercerita, kita bayangkan yang berlebihan, ya, memikir perkara yang ditakuti. Macam Memazia, bila orang bercerita bahawa lintah tu boleh buat macam tu masa kecil, jadi kita terima berita itu dan kita bayangkan, kalau lintah tu masuk dalam perut, buncit perut kita, dihisap darah kita. Itu yang menyebabkan fobia. Jadi dulu tak boleh tengok langsung. Dululah masa remaja. Masa remaja tak boleh tengok langsung lintah. So macam mana viewer semua? Hai. Ada hai Raidila, terima kasih. Hai Shini, menemani Memazia. Hai. Jadi viewers ada tak fobia tentang satu? Satu lagi tempat tinggi. Itu pun mungkin juga fobia. Ya, kalau kita pergi dekat tempat tinggi yang ada kaca. Ya, kaca kat bawah boleh tengok kat bawah tu. Tapi kita fobia tempat tinggi. Jadi kita pergi dengan perlahan lah. Kita pergi perlahan-perlahan, sedikit-sedikit. Jangan abrupt macam kita, macam orang tolak kita. Kalau kita dah takut tempat tinggi, lepas tu ada orang tolak pula, pengalaman itu yang menyebabkan kita akan mendapat
ketakutan yang berlebihan iaitu fobia. Kalau tempat tinggi, fobia pada tempat yang tinggi. Ada yang fobia di tempat yang gelap. Dia tak boleh tidur dalam gelap. Ada juga. Mungkin pengalaman mereka lah yang menyebabkan demikian. So, pengalaman-pengalaman yang menakutkan inilah ya ditambah dengan imajinasi yang berlebihan, maka ya dia juga adalah salah satu daripada penyakit mental. Ya, fobia adalah penyakit mental, dan kalau keterlaluan ya menyebabkan terjejasnya kehidupan normal. Ya, kehidupan normal perlulah dirawat. Ya, yang perlu dirawat ini yang mana macam dia menghadapi fobia tertentu, macam fobia apa ni? Fobia dengan orang tempat yang sempit. Fobia tempat yang sempit atau gelap. Biasa gelap lah. Kalau tak boleh nak elak ya berada di tempat yang gelap. Ya, itu kena jumpa dengan pakar untuk ubati keadaan tersebut, mengurangkan fobia tersebut. Jadi kita jangan tambahkan lagi. Ya, kalau dia takut pada tempat yang gelap, kemudian kita gelapkan ruang, kemudian kita bercerita benda yang menakutkan. Ini akan menambahkan lagi fobia dan menjadi lebih parah, dan itu akan menjejaskan kesihatan mental dan juga gaya hidup ya seseorang. Okey, Memazia pun tempat tinggi pun rasa fobia juga. Ya, hai, terima kasih bagi love. Memazia pun tempat tinggi, fobia juga, tetapi kalau kita macam mencabar diri kita perlahan-lahan, ya, kita mencabar. Hai Hajah Kasmah, terima kasih menemani Memazia. Kalau kita mencabar diri kita, macam kita takut tempat yang tinggi. Contohnya mana ya? Yang ada tower yang pernah naik. Di mana ya? KL Tower, ya, Penang, Komtar. Ya, Komtar tu ada ruang yang itu Memazia pergi. Takut, tapi kita pergi pelan-pelan. Ya, pelan-pelan. Memang takut tinggi, gayat. Ya, gayat. Kemudian di mana? Bridge dekat Langkawi tu. Langkawi tu ada juga yang tempat tinggi yang ada kaca. Kita tengok bawah tu. Itu contoh fobia tempat tinggi. Tetapi kita boleh kurangkan dengan kita beranikan diri dan kita buat secara perlahan-lahan. Kita pergi sikit-sikit, lepas tu kita balik semula. Pergi sikit, kita balik semula. Ataupun kita tak pandang ke bawah. Tapi rasa juga gayatnya. Okey, itu adalah berkaitan dengan fobia. Jadi bagaimana kita nak kurangkan? Ya, kita seperti biasalah, kita menggunakan teknik pernafasan, ya. Kita menggunakan teknik pernafasan, kita tenangkan diri kita, kita tarik nafas, ya, teknik pernafasan. Kemudian kita tenangkan diri kita, ya. Tenangkan diri kita, kemudian dengan cara merehatkan otot, ya, dan kaedah dan memberikan keyakinan kepada kita lah, ya, yang fobia. Jadi kita tarik nafas, bertenang, ya, kemudian kita atasi dengan perlahan-lahan, ya, atasi dengan perlahan-lahan. Macam kalau kita geli pada kucing, kita perlahan-lahan, kita janganlah orang baling kucing pada kita, ataupun baling lipas pada kita kalau kita takut lipas, ataupun kita takut pada tempat yang sempit. So kita perlahan-lahan kita cabar diri kita untuk atasinya dengan perlahan-lahan. Kita pergi perlahan-lahan, kemudian esok cabar sikit lagi,
cabar sikit lagi. Lama-lama ia akan jadi biasa, akan kurang ya rasa fobia tersebut. Okey, itu tajuk hari ini. Jadi kalaulah ya kita jumpa orang yang fobia ini, patutnya kita hormati ya. Kita tidak perlulah kita menghina ataupun mengejek ya pada orang yang fobia yang melampau ini ya, yang melampau ini. Jadi kita kenalah bagi sokongan ya, sokongan dan kita cuba atasinya dengan sedikit demi sedikit, mencabar diri sedikit demi sedikit. Kalaulah kita perlu atasi fobia tersebut. Kalau tak, kalau kita macam lintah lah contohnya. So kalau lintah, tak payahlah pergi tempat lintah. Ya. Tapi kalau contohnya yang tak boleh elak tu. Tu yang kita kena atasi sedikit demi sedikit. Ya, yang mana kita fobia tapi kita akan sentiasa dapat situasi ataupun berjumpa dengan apa yang kita takut tu. Jadi yang itu kita kena atasi sedikit demi sedikit. Kalaulah fobia itu berada pada tahap yang kritikal, maka kenalah berjumpa dengan ya ahli psikiatris. Okey, semoga perkongsian dapat memberi manfaat ya, terutamanya untuk kita membantu anak-anak supaya tidak terkena fobia. Tidak mendapat fobia yang melampau ya. Seboleh-bolehnya tak mahu dapat fobia. So elakkan daripada menakut-nakutkan, terutamanya kepada kanak-kanak ya. Kanak-kanak dia cepat menerima dan mungkin imajinasinya berlebihan ya, dan imajinasi ini berbeza dari satu kanak-kanak pada kanak-kanak yang lain. Ada yang tak terjejas sebab dia imajinasi dia tak imagine yang berlebihan. Kalau kebetulan dia imagine yang berlebihan, maka dia akan dapat fobia sekiranya kita memberi situasi yang menakutkan kepada kanak-kanak kecil. Dari ini akan membawa ke dewasa. Okey, so elakkan daripada kita menakut-nakutkan anak-anak kecil sehingga dia mendapat fobia-fobia pada perkara-perkara tertentu. Dan dia akan menjejaskan ya rutin harian. Ya, sehingga menjejaskan rutin harian. Okey, itu saja perkongsian hari ini pada Mem Maziah pada hari ini. Terima kasih menemani Mem Maziah. Hai, Fikus. Fikus 20. Terima kasih menemani Mem Maziah. Jadi kalau ada komen, bolehlah komen di bawah ya. Okey, jadi sampai di sini saja untuk hari ini. Hingga jumpa lagi esok insya-Allah. Esok pun Mem Maziah ada kelas. Ya, esok nak buat apa kelas? Kelas Mem Maziah esok. Mem Maziah hadiri kursus. Esok Mem Maziah akan belajar. Nanti berasap lagi otak Mem Maziah. Esok Mem Maziah akan belajar Shopee, Google dan juga Marketplace. Esok Mem Maziah akan belajar dari pukul 9 hingga pukul 5. Jadi itulah yang slot pukul 2 Mem Maziah sepatutnya live. Ya, tanggungjawab Mem Maziah buat live pada pukul 2 itu Mem Maziah tak dapat penuhi. Ya, ini pukul 5, 5.30 insya-Allah. Kalau ya besok belajar tak berasap, itu bolehlah ya sembang di sini. Kalau keluar kelas tu berasap, itu mungkinlah Mem Maziah ambil tenangkan diri dahulu ya. Kemudian itulah yang seronoknya ya kita belajar walaupun berasap, tapi itulah naik turunnya pengalaman. Jadi bila naik turun tu ya seronoknya. Kalau mendata je, kalau Mem Maziah pilih untuk tengok TV je hari-hari, jadi tak ada naik turun kehidupan.
Okey, hai Ayah Alim. Terima kasih menemani Memazia. Ya, jadi Memazia kena berhenti di sini untuk hari ini. Memazia mohon maaf sekiranya terkasar bahasa, ya, tersilap bicara, ya, pergerakan badan yang tidak menyenangkan. Ya, yang buruk itu datang dari Memazia, yang baik itu datang dari Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga perkongsian Memazia ini memberi manfaat kepada semua. Jadi sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dengarlah jingle Bisco Cheese. Okay, bye.